Okey, Assalamualaikum bersama dengan saya Karami sekarang dalam program khas kita di bulan Syawal. Syawal. Dan kita bersama dengan kumpulan Laskar Farisha. Puasa penuh tak semua ni? Alhamdulillah. Alhamdulillah, saya puasa penuh. Lagi tu nak balik. Lagi. Balik mana tu? Kita nak balik Kuantan. Berapa hari duduk sana tu? Hari pertama dan hari ni? Hari pertama, lepas tu duduk sana 2 hari. Lepas 2 hari, pergi Melaka. Pergi Melaka, kita pergi Perak. Pergi Perak, lepas tu turun KL. Farisha pula. Farisha, kamu Farisha dekat je, Sungai Buloh. Satu kampung je. Tak nak raya kat Kuantan ke? Boleh ke? Abang mungkin boleh. Nanti awak bawa saya. Abang mungkin boleh cerita. Okey, awak boleh cerita. Nanti saya mungkin boleh bawa lah awak ke Kuantan, ke Melaka, ke Kuala Kangsar. Sebelum buat lah kereta. Kita nak tengok diorang berlawan pakai samping siapa paling cepat. So, kita tunggu. So, kita nak start game. Siapa pakai samping paling cepat? Okey. 3, 2, 1. Mula. Tak, tenang lah. Tengok dia dah ni dah. Cepat, korang ada 10 saat lagi. Okey, time's up. 22 saat, 63. Okey, 22 saat. Dua-dua kalah. Sebab apa? Cara pakai samping tu ke macam ni? Tengok betul ke dia pakai macam ni? Betul lah ni. Saya pakai selama 20 tahun. 22 tahun saya hidup, saya pakai macam ni. Okey, Farisha, cuba check. Saya boleh check belakang semua. Saya selalu judge orang. So, okay. So cara pemakaian sampai awak salah. Nampak sebelah sengit sebelah ni. Lepas tu tak masuk lah tu. Dia tengok tu, tengok. Settlekan apa ni? Ni pakai apa ni? So, kalah. Oh, kau ada masa untuk repair. Okay. So, macam mana pakai yang sebenar-benarnya? Okay, Farisha, tolong pakaikan. Ajar. Alamak, ajar. Macam ni. Okay, sekejap. Macam mana? Ni pakai mana? I tahu. Tapi I tahu kemas. Pegang. Asyik, okay. Abang. Mana boleh? Salah. Macam ni. Okay. Okay, dah cukup. Singkat sama kamu macam budak dia ada satu nak raya. Betul ke orang kata kalau singkat maknanya dia belum kahwin? Yes. Okay, Farisha nak bagi berapa? Bagi kalau out of 5, I bagi 2 je lah. Ini. Lemak, satu lah ni. Kenapa satu? Sebab dia tak masuk kat dalam. Ni kemas sikit. Tapi kita tengok ikatan. Okey, ikatan ni macam mana? Terjalin ke tak? Ikatan dia. Ke terputus juga. Putus. Kita tengok depan kamera pusing. Ha, tengok. Jadi macam ni. Tak, beza kan okey. Dia macam better lah adik. Okay. Boleh lah. Kan? So, berapa dia? So, macam nak bagi 2.5 juga. 2.5. Seri, sekarang kebar kan? Hai, Assalamualaikum. Saya Farisha Irish. Nak mengucapkan selamat Hari Raya. Maaf zahir dan batin. Maaf kalau ada salah kata, kan? Gitu. Tapi jangan lupa support saya and tunggu single kedua saya, okey? Muah. Selamat Hari Raya kepada semua. Thank you, M-Star, sebab menjemput kami. Dan thank you juga semua yang sudi lepak-lepak, chill. Itulah saya nak beritahu selamat Hari Raya. Maaf zahir batin. So, siapa ada duit raya tu, kasih saya sikit. Kita boleh share-share lah. Okay, dah. Okay, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye. Bye-bye. Bye.